Okey, Chong Wei, you punya pasukan bola sepak antarabangsa favorite? MU. Manchester United ada kalah sekarang aku. Yalah, Chelsea, Chelsea lah. Boleh, MU sama jersey semua ada. Oh, okey okey. Berapa tahun semua boleh dah lah, ada. Next year, saya simpan semua. Next year saya tak boleh. Okey, pasukan bola sepak tempatan yang you suka. Local lah. Johor lah. Johor lah, JDT. Because semua, semua top player sana. Okey. Selain badminton, apa sukan yang Chong Wei pandai main? Pandai main lah. Wah, soccer lah. Football lah. Football lah. Oh, music. You ada dengar music lah sebelum main? Ada music, ada lah. Apa music? Itu psikologi punya music lah. Oh, oh, bukan lagu. Tak ada lah. Oh, okay. Favorite atlet lokal, tempatannya lokal atlet. Lokal atlet. Sama jugalah. Saya dan Nico aja. Nico lah. Nico lah. Yeah. Okay. Best country or city yang you pernah visit? France. Kenapa? Kenapa shopping bagus? Thank you, Chong Wei. Thank okay. you so much. Thank you. Funny ya Chong Wei sebenarnya kan? Ha. Mana France shopping? Ha ha. Aduh. Okey. Apa sebenarnya kita ni, Ahmad? Tak, dengar cerita ada nak cabar kita orang. Tentang dia atlet, dia ingat dia orang power. Ah, itulah pasal. Tapi sebelum tu, kalau masa lapang, apa yang you selalu buat, Aika? Selalu buat masa lapang? Baca novel. Baca novel lah, guys. Membeli novel. Untuk Aika, itu silap. Apa tu? Keluar pergi mall, makan-makan, jalan-jalan, tengok movie. Bukan golf lah. Kadang-kadang main futsal, golf tak ada. Golf tak pernah lah. Tak, tak. Kita futsal. Dah cakap ni, ni makanan kita. Ahmad, I risau kalau you belagak macam ni. Sebab Baiklah. I team dengan you. Kita nak buat cabaran. Ni buat penampilan kedua golf 12 di sini. Seperti nama yang sudah diberikan oleh Nadia. Jadi, double sedia, team atlet lawan team host. Yes. Sentiasa ready. Sentiasa ready. Jadi peraturan dia senang ya. Siapa yang menyumbat 5 kali adalah pemenangnya. Okey. Atlet nak mula dulu ke host nak mula dulu ni? Biar kita bagi dia oranglah. Host dulu. Tak apalah kita bagi atlet dulu. Orang atlet dulu. Tak apa tak apa tak apa atlet dulu. Atlet dulu boleh. So kena pukul 5 kali je. Satu kali dulu lepas tu kita bertukar antara atlet dan juga host. Okey. 5 kali macam ni sampai esok tak habis bro. Pun nak rasa macam menang sikitlah. Trofi kanah. Trofi kanah okay. Music tapi tapi kita tapi orang apa? Kira sama eh. Ha iyalah. Kalau I 1 dia tak dapat je I 5. Consider 1 you habiskan jelah. Ha. Ha. Okey. Okay. Macam confident lebih ni. Kita tengok dia hebat ke tidak. Kena swing ke? Tak kisah. Jangan you swing tak kena kamera dah. Yes. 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 Nadia, okay. Nadia, come on. Oh, I am. You main lu. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Saya tak adalah hebat. Okay. Tapi okay. setakat masuk 6 tu boleh lah. Masih tolong jangan buang angin. Sikit-sikit. Betul eh? Betul eh? Tak ada cipu lah. Okey. Okay. Sengit lah. Sengit. Tak apa. Nampak? Aika dah boleh gelap. Gelap lebih nampak Aika. Aika silakan. Silakan. Masih, kamu masih support teammate. Okey, Aika boleh ni. Come on. Tak, tepi sikit. Okay. Yes. Oi. Nampak sokongan daripada Asri tu yang buatkan bola ada masuk. So, I nak Nadia, sokong air Nadia. Come on, Ahmad. Ahmad, go. Okey tak? Oh, macam tak ikhlas dia. Go, Ahmad, go. Okey. Alright. Kita masuk siap, Ahmad. Baru satu macam dah menang. I ada Ahmad tau, Sri. I ada Ahmad sekarang ni. I rasa sokongan you tadi. Tak best eh. Okey, Aika, come on. Support untuk Asri pula. Come on, Asri. Macam tu je. Come on, Asri. Come on, Asri. Come on, Asri. Aduh, yes. Okey. Buatlah. Tak cukup sokongan Aika. Tak cukup sokongan tadi, Aika. Come on, Nadia. Alright. Come on. I takut sokongan macam ni. Tak cukup motivasi ke? Tak cukup. Kita lebih hari. Terlebih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, apa sah tu? Saya minggu ni.
Okey, Aika. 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 Nampak? Aika nak sokong kau macam tu. Aika. Aika. Aika nak sokong macam ni. Macam tu. Okey, tu dia lagi. Tak masuk. Asri cari taktik lain untuk memberi motivasi kepada Aika. Bahaya ni. Doa, Mat. A to the H, to the M, to the E, to the D. Terlebih! You support terlebih tadi. Saya terkejut. Ya, bukan. Aduh. Alright. 1-0 setakat ni. Dicabut dah golf kita. Asri, ini bukan kot tenis, Asri. Ini lapangan golf serahkan 12. Alright. Tak masuk-masuk pun. Yes! Oh my god! Eh, asal? Yes! Oh, you tinggal saya lah. Okey, okey. Tak, saya macam excited lah. You ni sikit pun tak boleh. Okey. Saya pula, eh. Jangan buat malu, eh. Alright, alright. You tak support pun. Saya support lah tu. Apa tu? Reverse psychology. Okey. You bagi saya stres lah, Mat. Pergi mana tu? Eh. Okey, Aika. Come on, Aika. Aika, you can do it. Hello. Hello. Aika, sini aja. Hello, you ni apa lah? Ha? You team dengan saya. Oh, iya ke? Aika bayang ni match point main squash. Alright. Yes. Betul tak? Berapa? Tiga dah. Ya, tiga ke? Tiga ke? Tiga, dua eh? Satu. Tapi. Biar okay, kita pergi ke atlet-atlet muda negara kita ni. Alright, come on, Matt. Saya sahaja je bagi muka sebelum ni. Saya tahu you boleh buat ni. Okay. So, saya diam je kali ni. Saya nak tengok Aika punya style tadi macam mana. Okay. Yes. Saya nak cakap you boleh buat bila saya diam. Yes. Silakan lah. Mari. Silakan. Masuk tak masuk dia kan? Dia kena menari balik. Yes. Cepat nari sini. Yes. Aduh. Aduh. Okey, nari lah, come on. Kita sama kedudukan tu kita menang apa ni? Alright. Saya rasa boleh ni. Saya rasa kali ni saya boleh masuk. Kacau. Kacau dia balik. Kacau balik. Macam mana? Alamak, dia kacau pula. Dia kacau pula aku. Menyesal aku kacau dia tadi. Kiri, kiri. Ya, saya tahu sangat ini. Saya tak tahu dah. Saya tak makan kot ini. Alright. You dapat masukkan satu lagi, consider you menang. Ni championship. Tak, ni championship lah. Lepas tu, saya ada satu chance kan? Oh. Dapat time bawa balik, bawa balik. Hebat sangat okay. Tu, Aika. Championship squash. Right. You nak kenapa? Masuk. Saya tak rasa pesan diri tadi. Ya, kita ada satu lagi peluang untuk menyamakan kedudukan lah kan? Ya. Okey. Kalau saya tak dapat masuk ni, kalian menang lah. Tim menang. Amat, ni bergantung pada you, Matt. Kita doa betul-betul. Tu kiri sikit. Kiri. Gaya tu dah ada, Matt. Kiri sikit. Kiri, lepas tu dia keluar sikit. Jangan sambutan sangat, Sri. Dapat tip daripada pasukan lawan. Yes! Yes! Aman! Ya! Tahniah buat Asri dan juga Aika. Tahniah. Walaupun you try untuk buka kapet tu. Bella, Luna. Thank you. Alright. Okay. Nampak macam dah habis main lah kan? Cukup kan? Dah habis lah. Eh, tapi diorang tak tanda tangan lagi. Lepas tu kita habis lah. Kita habis. Bukan ada tu. Tadi. Ada. Ada apa? Apa dia, Sri? Jangan cakap. Apa, Sri? Tak ada. Tak ada apa-apa? Macam takut je. Tak, sebenarnya yelah, kita tak baiklah. Kita dah gentleman. Janji, kan? Cabar so, kami denda lah. Awak nak denda saya dulu ke? Awak denda. Dua-dua kena denda sebab dua-dua salah buat prediction game Sarawak tentang Kelantan tempoh hari. Tahniah Sarawak. Saya pilih Sarawak tapi tak tahu kenapa salah itu. Saya tak tahu salah siapa. Ada orang sebutan saya. Jadi, Nadia, saya berikan peluang untuk awak hukum saya dulu. Tak, apa. Atas awak pilihan hukum, siapa? Awak hukum saya dulu atas pilihan viewers kat rumah. Viewers kat rumah. Betul ke awak nak dulu ni? Terpaksa lah. Okey. Saya nak bagi sahabat saya Iskandar. Minta tolong bagi kursi. kenapa kita kena denda teruk-teruk ke apa ni? Ya. Yeah. Bawa kursi atas sini. Alah, kalau minggu lepas kita dah denda wax kaki Ahmed. Kali ni saya dulu ya. Nadia pilih dulu. Okay. Saya tak salahkan siapa? Aika. Aduh. Assistant saya. Tolong buat ratu kita nampak lagi cantik. Wey.
Alah. Awak nak saya buat ke awak nak dia buat? Dia saya tak kisah. Ha? Aika tolong buat Aika. Saya buat. Aika, you conteng set teruk-teruk set you ah. Senyum mana tak cukup menyelah buat lagi? Eh apa bibir saja ke macam mana? Tak kisahlah cepat. Ataupun okay. Band buat pun boleh. Band buat. Ah. Amboi kau. Okey. Aika cuba Aika. Okey. I nak you bibir dia sikit okey. Nampak macam tak menyelah. Okey, siap jangan buat ni. Kan, celah kan sikit. Bulat besar. Teruknya dia yang nak buat sebenarnya. Nangis. Dah air satu? Dah air. Sekejap, saya nak tunjukkan bahawa saya host yang sangat menghormati saya punya co-host. Ambil kau. Why so serious? Pergilah. Okey. Okey, dah. Awak nak buat apa? Tak, untuk denda Ahmad sebenarnya. Ada kertas tak? Weh, teroyong muka aku! Okey. Untuk Ahmad yang denda. Okay. Sebenarnya hari ini Ahmad tak apa nak sihat sebab dia ada masalah kesihatan sikit lah. Jadi oleh itu, yo, buruk sangat muka saya ni. Ahmad duduk. Tukar! Dia kata nak buat benda lain tadi. Duduk. Kali ini, mana? Mana ada? Mai sini. Asri! Okey, sekarang ni, you all pula make up dia. I nak lagi teruk kat hidung. Duduk. Gua habis game juga tau. Duduk diam. Nak lukis macam mana ni? Okey, you ikut arahan I. Shut up you. Kat hidung, biar bulat-bulat. Besar sikit. Bulat? Kat sini, ambil kau. Sini. Yes. Sini. Boleh. Thank you cantik. Bulu kaki minggu lepas pun nak tumbuh lagi. Okey, kat dahi ni you buat apa ni ombak-ombak sikit. Macam mana ombak? Buat je macam ni. Kejam gila. Okay, I nak you letak macam air mata lah sebab dia sedih kan. Dia sedih. Pekat-pekat sikit, tak pekat sangat. Dua-dua ya. Nangis sampai bawah ni. Gitu. Nangis darah ni lah. Sebelah pula. Yes. Terima kasih. Thank you, Asri. Kita geng sekarang. Alright. Kita tengok hasil kita. Terima kasih kepada mereka yang telah inilah. Ni kan. Jadi tapi Asri, Aika, terima kasih kerana memeriahkan Sorakan 12 kali ini. Saya tak berhenti, saya nak cabar lagi. Jadi untuk saingan yang akan datang, perlawanan pilihan yang kami akan pilih adalah Piala FA. Pusingan pertama, saya pilih Pahang menang 2-1 tentang Kelantan. Awak pilih 1-0 menentang Pahang. Ya, okay. Saya. Asri, nanti depan call bagi tahu nak cabar apa. Sebelum berpisah, sini. Yes. Nak ucapkan terima kasihlah kepada Asri dan juga Aika. Asri, sign dulu. Nanti akan ada kat Wall of Fame. Yeah. Cantik muka dia, Mat. Tengok sikit. Alah. Cantik sangat. Wall of Fame. Okay. Aduh, comelnya. Okay. Okey, jadi terima kasih untuk Asri dan juga Aika. Semoga berjaya dalam kerjaya anda masing-masing. Dan semoga terima kasih atas kerja anda. Nanti datang Sorakan 12 lagi ya. Dan juga anda boleh jadi make up artist lepas ni kalau tak ada job. Ada bakat. Ada bakat. Jadi untuk itu sahaja Sorakan 12 untuk episod kali ini. Ada apa-apa nak cakap ke? Kita jumpa lagi minggu depan dengan denda-denda yang lebih mungkin teruk. Kan. Nadia saja je tukar. Jadi Bella Luna. Bawakan kami pergi. Bawa aku pergi.